Ini pokok pokok pau tempat tang ni. Buah dia tak besar mana lah, buah dia kecil-kecil aduh. Lening orang orang tak minat buah pau ni. Ha, buah pau ni orang tak minat. Dia kalau muda dia masang sangat ni buah pau ni. Tu buah dia. Ini buah dia. Buah dia ni dia masang kalau putih. Masang gebang. Dan di buah dia tak besar mana. Orang dok berani makan lah. Makan saja. Kecuali kalau orang kalau orang mandung ngedang memang dia berani lah. Kalau orang berani makan colek, makan cucuk kecak, berani nak pun. Dulu ni dulu boleh kata nata iti lah ni. Nata iti pokoknya ada. Tiap-tiap buah rumah banyak orang tanam pun dia mudah tumbuh ni. Dia mudah tumbuh. Lepas tu dia tak payah jaga mana. Dia kurang kena penyakit. Dan dia buah lebat pula. Berendai buah sekali buah. Tapi kalau dia putih dia masang. Kalau dia masak pun dia manis tapi buah tak besar, tak sedap. Butir dia besar. Buah ni. Butir besar. Jadi jadi hok guna dia hok so kali buah ni orang buat jeruk lah. Orang orang Terengganu main buat jeruk, jeruk pau. Jeruk pau memang sedap lah buat pau ni kalau buat jeruk. Kalau buat jeruk sedap lah. Dia buat tu dia dah je buah memang lebat lah buah ni. Buah pau ni memang lebat sungguh lah. Tengok tu buah tu. Buah pau. Buah pau. Satu buah pau je. Buah pau kedai yang pemilunya tu. Mari masak buah pau ni. Masak eh. Jadi kita nak ambil buah ni. Kita nak buat jeruk tadi. Warna kalau kita buat jeruk eh. Kena buat tu. Memang memang sedap tu. Wah, buat tu. Memang sedap. Hujan pun lok hari ni. Tengah ambil gambar hujan. Tengah buat rakam video. Tak apalah hujan. Ini buah hok kita kutik dah. Kita kutik dah dari pokok. Lepas tu kita rendang sikit lah dalam air ni. Kita bola air. Kita rendang. Segitu kita nak suruh dia bersih sikit. Lepas tu kita nak buang kalau ada kita ketah sikit-sikit tu. Biar hilang dululah ketah tu. Jadi mudah kita nak koyok lagi. Sebab lepas ni kita nak koyok ni buah ni. Kita nak koyok nak koyok buang kulit dia. Sebab kalau buat dengan kulit-kulit pun boleh juga, tapi kalau kita buang kulit tu dia sedap lagi. Dia rasa sedap lagi, mesra lagi lah. Dengan air gulanya, dengan kalau buah, kalau orang bubuh ladanya, jadi dia rasa mesra. Sedap. Ya, boleh buat jeruk pedas, boleh buat jeruk biasa, boleh boleh belaka. Jadi ni
kita nak koyok ni. Kita rendam dia dalam air. Kita nak koyok pulak lepas ni. Koyok warna kulit. Nak suruh. Kata kalau warna kulit ni, bila kita rendam air gula ni, jadi air gula. Air gula masuk molek lah dalam buah tu. Jadi bila makan tu, kau sedap lagi. Tu. Tapi macam-macam cara sebenarnya orang nak buat jeruk pauh ni. Ikut masing-masing selera lah. Kalau orang nak berair pedas, buat pedas bubur lah. Lada biar pedas. Koyok ni. Koyok. Proses koyok. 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 Tu. Pakai alat dia tu. Alat koyok. Orang tu dulu ada guna pisah. Ada juga dia reka-reka alat orang zaman dulu. Buat koyok ni. Buat pauh ni. Tu. Koyok. Amal lengoh lah kerja ni. Koyok ni. Tak ada kita rendang lah sebab kita nak hilang getah je. Jadi bila kita koyok ni senang. Kalau getah ada, kita koyok je jadi licin. Tengok. Nampak juga. Rendang doh pun. Rendang doh lah air. Jadi kalau ada getah dia memang licin lah. Tu. Bila kita koyok dia. Lepas tu kena rendang air dulu. Lebih kurang licin dia. Buat sebab buah dia tak besar kan. Dia payuh. Nak pegang payuh. Salah-salah gaduh-gaduh kan. Telajuk tu bahan jari pulak. Darah pulak. Kalau darah. Sapu lah je. Kohor sedap pun. Tu. Orang muda-muda kena belajar ni. Jangan banyak pakai beli aja. Belajar yang tak buat. Ni boleh buat pitih benarnya ni. Buat jeruk boleh jual. Boleh jual. Jeruk je macam-macam jenis jeruk. Ada orang jeruk dengan sambo. Macam-macam. Ni pakai gula lagi. Koyok-koyok biar boleh tak. Dah habis belaka pun dah apa kulit. Kita tak mahu ada kulit tu. Maksud mudah je. Ni buah pau hok koyok dah. Tengok. Koyok buah kulit. Buah kulit dia. Kulit ni ialah itulah maksud mesra bila kita rendang buah air gula apa semua baru lah sedap makan rasa molek jelera air gula kalau kita dah buang kulit dia lambat sikit lah kita kalau kita dah buang kulit kita simpan lama isi jadi lembek kulit kerah. Tak sedap makan. Jadi kalau kita buang kulit ni, dia jelira derah sikit jelira molek, boleh makan derah. Sedap isi dak dalam lembek. Dak dalam lembek lotek lagi. Kita makan dah. Tu baru sedap, ni. Orang muda-muda le ni dak main dah jeruk-jeruk ni. Pakai COD je. Beli, pas beli beli, pas COD COD. Orang tua-tua dulu piti memang piti ada lah zaman dulu buat di belaka sebab tu orang dulu-dulu pandai masak, pandai buat kuih pandai berdikari tak belajar kemarin hidup waktu tua zaman dulu tapi khabar nak buat benda masak lauk
masak nasi. Kuih-muih. Jeruk-jeruk. Boleh belaka zaman dulu. Dalam ni sebenarnya kita bubuh garang tu . Dalam air ni bubuh garang tu. Bubuh garang dalam sudu . Bubuh garang sudu besar . Sudu besar tu orang putih kata tablespoon . Orang putih kata orang Melayu kata bubuh sudu besar garang. Sebab apa bubuh garang? Bubuh garang bukan nak suruh bekeng bubuh garang. Bubuh garang ni nak suruh tak ni bukan nak suruh. Tamburi buah je jadi lebang. Buah ni. Lebang jadi lebang gitu kalau kita tak bubuh garang. Kita rendang lah air saja. Jadi kita bubuh sudu garang. Kena ingat tu. Kalau siapa-siapa nak buat tu. Buah ni lepas kita koyok dia, kita rendang air tapi bubuh garang. Bubuh garang sudu. Tu. Nak suruh tamburi buah jadi lebang. Beloh, beloh, beloh. Beloh, beloh, cokeh. Cokeh wang putih. Wang putih, cokeh wang putih. Putih ni kalau kita masuk dalam jadi jadi kelak. Wang putih. Beloh, baik-baiklah. Beloh ni kena jaga jari-jari ni, tangan ni. Beloh. Dia kadang buah-buah ni, buah pauh ni, kalau dia tua, kayu tua ngak jadi sabuk tu dia tu. Lapisan dalam tu jadi kerah. Nak nak potong nak apa nak nak, nak kerak payuh. Tu. Jadi masa dia muda, muda. Tu kerah dah apa nak apa. Kerah. Katok gong gong. Dia jadi dia punya apa? Tu dia dalam tu. Dia jadi dah bersabuk dah kerah. Benda nama dah orang panggil belajar-belajar kok dah ingat tu. Selaput belah dalang ni tu. Selaput. Selaput biji. Orang putih benda parikek. Iyalah parikek ke benda ke. Jangan kek sudah . Tu. Dah belah-belah tu orang putih apa semua tu. Buah ni pula lepas sini pula. Buah sini. Ni air ni ada garang tak ni? Ni air ni pun ada garang kok ni. Garang ada juga ni. Tak buih lebang . Biar molek comel je. Tu. Lepas ni, lepas dah habis ni, potong-potong belaka ni, kita potong alu ni . Tu potong alu pula tu, tadi potong dua je. Ni potong empat ke, ikut orang buat lah. Nak besar mana. Jadi kalau buah kecil potong dua, kalau buah besar boleh potong empat. Kalau potong empat, lambat habis. Kalau potong dua, dah habis makan. Sebab time makan ramai orang. Time buat ni memang tak apa ramai. Ni lepas ni kita basuh dia sekali lagi. Kita basuh-basuh dia sekali lagi. Lepas tu kita rendang pula dengan air garang. Tu buat betulnya air garang tu. Ni tadi kita buat air garang dalam sudu je. Kita tak boleh lebang. Jadi lepas ni kita basuh. Lepas tu kita rendang lah air garang. Bubuh banyak mana nak tahu air garang ni, nak buah garang ni. Senduk ke dua senduk ni. Jadi kita buah air garang. Sebab apa kita bubuh rendang dalam air garang semalaman? Tu kena jawab tu sebab apa? Sebab buah ni dia masam sangat buah ni. Jadi bila kita buh gendang air garang, sebenarnya kita nak kurang masang dia.
Kita belajar sain yok. Murid-murid belajar sain. Kalau kita rendang dalam air garang, jadi dia berlaku proses osmosis. Berlaku proses osmosis. Jadi masuk dalam dia. Jadi mengurangkan asid dalam dia. Tu dia. Jadi kuranglah masam. Bila kurang masam, memang sedap lah makan. Lain makan. Jadi lepas ni basuh. Lepas basuh, rendam air garang pula. Simpan semalaman. Lepas tu barulah kita, lepas kita simpan semalaman, barulah kita nak masuk air gula pula. Sekarang basuh pula. Bubur dalam tak pisang lah. Macam biasa lah. Buah tak pisang tu. Tu buah. Buah tadi. Kita potong dah. Jadi kita pun bubur dalam tak pisang. Bubur dalam baku tak pisang ni. Tak siap lagi terliudah rasa. Tak siap lagi. Ni saja ni kita buat gelak-gelak sikit ni. Biar suspense. Okey, tu basuh basuh. Tu dia basuh, basuh, basuh. Basuh, basuh, basuh. Itu saya. Sejak lu, sejak lu. Biar air turun biar dia kering. Biar air tu turun bawah. Sekarang ni kita nak bubuh, nak buat air garang ni. Kita nak rendang. Kita kata kita nak rendang dia semalaman. Bubuh 3 sudu tadi garang ni lepas tu campur air. Campur air. Waalaikumsalam. Campur air dulu. Okay. Dah warna buat air garang dah panah. Garang ni dia mudah larut. Garang. Dia mudah larut sebab sikit je air banyak. Tu air garang air garang. Lepas tu bubuh buah tadi, buah kita dah sejak tadi bubuh dalam ni, bubuh dalam air garang. 3 sudu garang. Sejak ni je 3 sudu garang sejak ni. Itu kita buah biar tergelang. Ini dok apa tergelang lagi ni. Jadi buah kalau dok tergelang, dok berenang. Dok berenang. Garang dok tu lah rasa. Dok mesra mana. Tambah sikit lagi air. Nak suruh buah-buah tu berenang-renang dalam air garang. Dah. Beres dah. Beres dah. Dekat-dekat dah nak boleh makan ni. Lepas ni kita simpang satu malang. Tapi kena jaga ni. Takut ada malang-malang ada orang bangun mari ambil makan. Apa? Cecoh kicak dulu. Jangan. Kena jaga molek. Pastikan tenggelam belaka buah. Okey.
Ni kita rebuh air. Rebuh air ni biar sampai dia gelegok. Biar sampai dia gelegok. Dan awak benda pulak rebuh air ni. Pak gelegok ni. Kita nak buat air gula. Jadi kita rebuh kapal gelegok. Lepas tu bubuh gula. Air tengok banyak tu air eh. Tengok air. Bekas so tu. Air banyak tu. Tengok. Oh, gula sekilo bo. Sekilo baru. Sekilo. Tak cukup lagi ni sebab buah banyak. Kena tambah lagi. Sekilo lagi gula. Ni kita nak buat air gula. Air gula. Ambil air rebus sampai gelegok. Lepas itu tambah gula. Tambah gula. Dua kali tambah jadi 2 kilo. 2 kilo gula. Sebab apa 2 kilo? Sebab buah pauh di manyuk. Tambah lagi air. Buah lagi air. Kena kucah ni. Pakai gula. Buat air gula ni. Apa kita kena panah air bila kita nak buat air gula? Belajar saing belaka kan? Ni nak buat air gula. Kalau kita belajar sekolah, dia tak panggil air gula. Dia panggil larutan gula. Jadi, dah apa pula pergi panah? Tak panah tak apa. Kita belajar sains kan. Bila suhu air tu kohor tinggi, maka kohor mudah gula larut dalam air. Dia kata kelarutan gula kohor naik. Sebab itulah kalau kita nak buat teh, kena ambil air panas. Kalau kita guna gula. Sama juga kalau guna susu. Lepas tu kalau nak buat apa? Peng, tap peng ke? Kediam baru bubuh. Air batu. Tengok. Tengok buat air gula. Tengok tu eh. Bagi amba lah tukang kucar ni. Air gula. Tengok. Kau lama, kau sikit. Kau tak ada gula. Ke raik warna gula eh. Kalau belajar sains. Belajar sains dia tahu lah. Ada orang kata gula ni. Gula ni dia bukan atom. Dia molekul gula ni. Sebab dia sebatian karbon. Sebatian karbon gula ni. Jadi dia molekul. Jadi molekul gula tu orang kata dia masuk duk celah-celah molekul air. Jadi tak hilang lah. Raik teguh. Itu dia. Hilang raik. Jadi bila dah raik gula ni, kita pun panggil dia air gula. Kalau pergi sekolah, kena kata larutan gula. Okey. Beres. Dia lagi siapa dia gelegok kali lagi dia suka tang dia sampai jadi
jadi macam mana. Dia kau bila air makin kurang air dia jadi bila jadi wak dia naik ke atas ha. Dia naik ke atas jadi air kau kurang. Jadi bila air kau kurang air gula ni kau pekat. Kau lama kita rebuh dia kau pekat. So pekat lagi tengok. Oh ni cahaya lagi ni. Nampak cahaya lagi ni. Sikit. Ha, tengok. Aha, nampak. Nampak macam ada gaya-gaya pekat dah sikit. Ha, jadi kita pun bertilah. Ha, dah. Ha, okey dah macam ni. Ha? Ha, okey tengok. Ha, macam ni ukuran dia. Jadi kita pun berti. Kita pun bertilah masuk dia air gula ni selagi nak kabur ni air gula ni kita kena sipang esok baru kita bubuh dalam air gula ni maknanya kalau ikut pakar dia kata air gula ni kena betul-betul sejuk barulah kita campur dengan buah pauh kita dah gendang yang garang tadi. Jadi kira-kiranya sebab dah bawa power gendang semalam mang. Jadi air gula ni esok jugalah. Esok juga kita boleh bubuh dalam air gula. Jadi tunggu air gula ni sampai jadi sejuk dulu baru kita bubuh buah power dalam dia. Ini persediaan untuk membuat kuah jeruk pedas . Jeruk pedas pauh rengang bubur tu nisang tu besar nisang besar besar itu ni ini bu buah cili buah cili buah cuka cuka blok campur air boh garang sikit tak sampai sudu sikit dekat-dekat sudu lah nampak sudu rasa lah tu panas panas ya ya sampai apa sampai nisang tu cair kucar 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 jangan tak kucar kalau cair dah agak pekat sikit lah.
kena, dia kena seimbang. Nasi manis, nasi pedas, masak. Masak lagi sikit, boleh tahan lama. Okey, dah habis. Panas. Tutup api. Ni sekarang dah cair semua. Jadi kita biarkan dia betul-betul sejuk. Baru kita cuba atas buah paus yang dah dipotong. Ini buah yang kita rendang semalam ni. Macam ni kita kena basuh pula dia. Ini kena basuh betul-betul ni. Basuh dia betul-betul habis air apa, air kari tu rendang tu. Kalau tak basuh betul-betul, dia jadi pahit nanti. Jadi bila kita buat jeruk, dia jadi pahit. Jadi basuh dia bersih eh. Basuh dia bersih tu. Buang dia air rendaman tu, kan air tak kita rendam. Nah, buang kita. Dia molek-molek. Habis keluar air. Air lepas kita rendang tu. Kalau kita buat yasur dan molek, dia jadi pahit. Ini balang atau botol kita nak letak dia eh. Pastikan tu botol ni bekas ni betul-betul kering eh. Kalau dia tak kering, dia jadi boleh jadi kulat lah. Dia sebab kita dah ubah bahan pengawet lah. Kita pengawet kita gula je, air gula tu je jadi pengawet kita. Kita tak ubah pengawet tiruan lain. Dipastikan motor ni betul-betul kering. Kalau nak molek ni motor ni dia tutup dia comel tutup kedap udara. Ni kita boleh motor ni kita guna ni motor ni motor apa madu bukan madu, madu 3 kilo betulang. Kebetulan ada botol balang ni. Sudah molek lah. Jadi kita jadi kedap dah.
Sekarang ni kita bubuh ni bubuh paruh yang dah kita bersih tadi. Bubuh dalam balang. Kita nak tunjuk ni. Tunjuk macam mana kita nak buat. Ni kita buat dulu jeruk biasa eh. Jeruk biasa, tidak pedas. Sebenarnya buat jeruk ni benda hot penting kali kena bersih ni. Kena bersih. Kalau tak bersih dia jadi kulak. Kita kena jaga lah kebersihan. Nak buat jeruk ni. Bola balang ni. Buah ni. Tidak ada buah, ada buah penuh tu lah ni. Buah banyak tu. Ini kita buah. Gula pula eh. Jadi pengawet asli kita sebenarnya, pengawet kita sebenarnya ialah air gula tu, gula tu jadi pengawet. Kalau ada botol, ada balang gini boleh. Sekarang kita buat air gula. Air gula tu kita tapis tu sebab kita takut ada semut ke apa sapa dalam ya. Masa kita masuk, masa kita simpan kita tak tahu. Sebenarnya ini kalau benda halus ni kita tak apa. Terutama sekali semut lah. Semut ni sebab dia gula ni, semut tak boleh dengan gula. Kita bubuh buah air gula. Penuh tu. Nampak sedap. Nampak sedap dah. Sedap dah nampak. Tutup dulu. Tutup kemah-kemah. Lama dulu dia tak pakai botol gini. Selesai dah sebotol eh. Sebalang selesai. Buah balang yang kedua pula. Jadi samalah cara dia eh. Buah. Buah tu. Buah-buah. Power. Kita potong dah. Baik, kita basuh dah tadi. Kita bubur. Buah yang kita dah bubuh air gula ni macam ni, kita buah air gula dah, kita kena simpan dia dalam peti sejuk sebab kita dah guna bahan pengawet lain kita dah bubuh bahan pengawet tambahan, kita hanya awet dengan air gula je. Jadi kalau kita letak luar, dah buang habis sejuk tu, dia mungkin dia tak tahan lama. Dia dah nak kulak. Dah lama mana nak simpan ni? Jadi kalau biasa ni, kalau biasa dengan air gula biasa ni, biasa lepas 5 hari kita boleh makan. Lepas 5 hari sedap makan. Kita biasa kita makan isi dia saja. Tidak kita tak makan kuah dia tu orang makan. Kalau hok pedah, hok pedah tu
Kalau kita boleh bubuh sekejap tu, kita boleh makan lalu. Sebab awak pedas ni kita apa? Awak pedas kita boleh makan kuah dia. Ha, awak pedas. Jadi kita macam kita makan awak pauh apa? Kicap lada lah. Ha, tu. Ya, tapi kalau kita nak suruh sedap lagi, kita simpan lama sikit lah. Baru dia mesra eh. Kuah dia tu mesra dengan isi buah pauk. Jadi kuah sedap lagi. Eh. Tapi tak boleh simpan lama sangat ni. Kena jaga juga sebab kalau lama sangat, jadi isi dia jadi lembek. Kalau isi dia lembek sangat, tak apa sedap makan. Tak apa sedap makan kalau isi dia lembek. Tu eh. Ni kita bubuh yang pedas eh. Tengok kita bubuh pedas. Bubuh kuah dia. Kuah pun nampak merah dah pedas. Eh. Okey. Kita bubuh kuah pedas. Dia kalau molek ni, kalau molek tambah lagi ni. Kuah ni tambah lagi kuah biar dia tergelang molek lah. Ini kalau ubah sikit dengan kuah ni dia tak rata eh, tak tergelang. Ni hok bahagian jeruk pedas. Jadi kalau siapa yang hok berani makan pedas, buah kuah ni lah. Kuah pedas tadi kita tunjuk lah tadi, bubur nisang, bubur cili boh eh, boh gula sikit eh. Kita panah dia dalam air. Jadi ni satu lagi tu kena ingat semua lah, air gula eh, air kuah pedas ni dia kena betul-betul sejuk baru kita curah dalam buah pauh seperti ini. Sebab apa ni? Sebab kalau panah buah tu jadi lecuh jadi. Buah dia lecuh jadi derah lembek. Isi dia jadi derah lembek. Jadi tak, bila lembek tak sedap makan. Bukan buah gula, kacang gula masuk. Jadi ni. Kuah pedas. Ni kuah biasa. Boleh pilih mana nak makan. Kuah pedas ni boleh makan derah. Hari ni boleh makan dah kuah pedas. Kuah air kuah biasa ni nak sedap kena tunggu 5 hari lah lebih kurang eh. Kalau kita nak tu eh, kalau kita nak tambah dah tu, kuah tu kita buai gula je. Tambah air gula sejuk eh. Jadi tu biar semua telah tu. Okey, alhamdulillah. Dah. Lepas tu tutup apa-apa. Simpan. Jeruk hari keempat dalam peti sejuk. Jadi dah boleh ambil untuk makan eh. Jadi dia bila dia tak penuh dia timbul tu lah. Jeruk tu dah timbul. Dia tak penuh.
sedap ni. Okey. Lepas ni kita akan cuba cuba rasa jeruk pau ringan orang Terengganu. Ni. Kita akan cuba ni jeruk manis jeruk. Oh biasa bukan apa dah. Kita akan cuba lepas ni. Ini jeruk pau dah 4 hari dah 4 hari tersimpan dalam balang dalam peti sejuk. Jadi sekarang ni hari keempat ni memang dah sedap makan saya cuba makan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Memang sedap. Sudah. Hilang dah rasa masam dia. Sirap atau air gula dah rusak masuk dalam dia. Sedap. Dan memang lembut dan rangup. Tapi kena ni ni apa panggil sabuk lah, sabuk apa tepung yang apa ni yang tutup apa biji benih dia ni yang ni ada yang ada hak tua dah, jadi bila tua dia kerah bila termakan. Ni lembut lagi, memang sedap makan. Memang sedap lah ni kalau beri ke orang mengandung ni orang puan ni memang berbuah makan Dia kita ingat jeruk ni, jeruk pauh ni kita ingat makan saja gitu je. Sebenarnya boleh makan dengan nasi ni, makan nasi sedap. Ataupun kita nak buat capur, dia orang putih kata salad. Nak capur dengan ulang-ulang capur orang lah, kita boleh masuk dia ni. Macam kalau kita tengok orang Arab kan, dia masuk buah zaitun jeruk, timun jeruk, tomato apa semua. Kita ni boleh kita masuk capur-capur dengan apa timun apa semua tu, apa ni lobok apa semua tu kita capur banyak. Kita boleh masuk ni sebagai apa kata puisa dia, tambah puisa boleh masuk. Sedap. Sedap ni. Tapi tak boleh beri lah musim PKP ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ni memang tak bunyi. Memang sedap. Boleh cuba sendiri. Cuba sendiri. Buat jeruk pau ringan. Jeruk pau ringan. Okey. Boleh cuba sendiri. Memang sedap. Sedap tengok pun sedap dah. Nak orang puan hok mengandung. Jangan marah ya. Cuma elang je nak ilmu macam mana nak buat jeruk pau ringan. Ada orang kabar dia kata kalau kita nak suruh apa ni isi dia ni apa kerak-kerak lagi lah. Orang moden kata rangup. Kata bunyi bila makan bunyi kerak-kerak. Dia suruh rendang. Masa kita rendang air garam semalam tu, dia suruh capur kapur sikit. Kapur sirih. Suruh capur. Jadi Cikgu Nomah tak capur sebab kita bimbang juga takut ada orang alahang capur kan. Dia kita tak capur lah, kita buruh garang je.
Takut masalah lain. Jadi kalau orang dah rasa nak ubuh kapur, ubuh. Tapi kena hati-hatilah kapur ni, jangan banyak sangat sebab dia bahaya, takut apa. Kalau buruk ke budak-budak apa semua eh. Okay. Kalau nak sedap lagi, tenyehlah lada-lada sikit biar ada awal-awal pedas. Dia bak makan ni boleh macam-macam, masa nak buat je. Tak ada orang nak buat. Okay. Selamat mencuba jeruk pauh Terengganu kita.